Frisbee itu adalah ini, the flying disc. Kalau kita nak main frisbee dengan menggunakan peraturan-peraturan yang tertentu, kita panggil dia sukan Ultimate Frisbee. So, apakah peraturan yang perlu kita tahu sebelum kita main sukan Ultimate Frisbee ni? Kita perlu tahu 10 basic rule. Yang pertama sekali adalah pool. Pool ni untuk memulakan game. Bayangkan petaknya padang frisbee, sama je macam padang rugby. Ada petak dan ada score zone di dua sudut. Kemudian setiap pasukan perlu berada di dalam score zone masing-masing. Pasukan yang ada disc perlu baling ke arah score zone pihak lawan. Dan itu istilahnya adalah pool. Yang kedua, inbounds and outbounds. So, bayangkan balik petak padang frisbee tadi tu. Padang petak tu tak termasuk dengan line paling luar, itu adalah inbounds, dan yang lain adalah outbounds. Senang kata, contohnya kalau kita tangkap disc dan kaki kita pijak di atas line paling luar padang tersebut, dia kira out. No running with disc. Kita tak boleh berlari membawa disc tersebut. Kalau kita sedang berlari contohnya, dan kita tangkap disc tu sambil berlari, kita nak tak nak kena stop, kena berhenti. Dan dalam frisbee pun kita ada istilah pivot. Kalau kita nak throw, kita tak boleh melangkah ataupun berjalan sebelum kita nak throw. Mesti ada satu kaki kita terpacak dekat tanah. Kalau kita dominan tangan kanan, pivot kita adalah kaki kiri lah, supaya kita mudah untuk lunges. Yang keempat adalah 10 second rule. 10 second rule ni adalah tak ada 10 saat untuk kita throw the disc. 10 saat tu akan dikira oleh marker kita. Marker ni siapa? Marker ni adalah orang yang akan menutup ataupun menghalang kita punya thrower. So, marker tu yang akan kira untuk kita. Stoling 1, stoling 2, stoling 3. So, kalau dia tak kira, sampai kesudahlah kamu boleh pegang disc tu. Kalau you tak baling dalam masa 10 saat tersebut, dia akan jadi turnover. Turnover ni macam mana? Konsep dia contohnya macam pasukan A adalah offense, pasukan B adalah defense. So, kalau turnover, pasukan A akan jadi defense, pasukan B akan jadi offense. Antara situasi yang common lah berlaku untuk jadinya turnover ni ada 3. Contohnya kalau pasukan A offense, dia throw the disc dan terjatuh disc ke tanah. So, B akan dapat disc. Yang kedua, A baling, B tempis dan jatuh. Itu pun B punya. Yang ketiga, A baling, B tangkap. Itu pun B punya. So, itu adalah 3 common situation lah yang boleh berlakunya turnover. Okey, yang keenam, false, violation and infraction. Antara contoh false yang ada di dalam frisbee, pertama sekali adalah sukan ni adalah non-contact sport. So, tak boleh berlakunya pelanggaran secara sengaja. Bahkan pelanggaran yang tak sengaja pun perlu dielakkan. Lepas tu kita ada dispace. Dispace ni contoh kita punya thrower, kita thrower contohnya, dan kita punya marker. Jarak antara marker dengan thrower paling dekat adalah 1 disc. Dia tak boleh paling dekat daripada kita. So, kalau dia dekat daripada kita, dikira fault. Lepas tu kita ada pick, P-I-C-K. Pick ni salah satunya adalah kita kena screen. Kalau macam basketball, kita screen defense tahan kita daripada kita nak lari ke arah tempat kita nak pergi, ataupun defense tu dia dihalang untuk mengejar dia punya player yang perlu dia kena defend. Itu pun dikira pick juga. Itu antara contoh lah fall yang ada di dalam sukan frisbee. Yang ketujuh adalah making a call. So, kalau berlakunya fall, kita perlu buat call. So, macam mana kita nak buat call? Pertama sekali, jerit lah. Call, ada fall kan. Dan kalau selalunya sebabkan kita mainkan kawasan padang yang luas dan mungkin ada sorakan dan sebagainya kan, so kita perlu buat ada tanda lah. Cara dia macam ni lah, kita lambai 2 tangan di atas kepala, dan kalau orang nampak, setiap player dalam padang tu perlu stop the game, dan orang yang making a call perlu berbincang dengan orang yang buat fall tersebut. So, kalau orang yang buat fall tu mengaku dia fall, ikut dia punya peraturan lah. Itu adalah making a call. Nombor 8 adalah scoring. Macam kita nak score, senang je. Kita tangkap disc tu dan kaki kita berada di dalam score zone pihak lawan. Itu je kita nak cara nak score. Senang je. Yang ke-9 adalah substitution. Okey, substitution ni kita tak ada had. Berapa banyak pun kita nak substitute. Kalau contoh macam satu tim tu atas padang ada 7 orang, kalau nak substitute 7 pun boleh. 7-7 betul keluar, boleh. Tapi syarat dia adalah masa dia keluar tu sebelum game start ataupun sebelum pool. Sebelum pool dia perlu substitute. Okey, dan yang terakhir adalah spirit of the game. Ini adalah paling penting sebab dalam buku peraturan WFDF sukan Ultimate Frisbee ni, pertama sekali dia sentuh adalah spirit of the game. Sebab apa perlu adanya spirit of the game ni? Pertama sekali yang paling logik adalah sukan Frisbee ni dia tak ada pengadil. Even dalam tournament pun tak ada pengadil. Kalau nampak pun pengadil, itu bukan pengadil. Itu dia panggil observer ataupun dia tolong tengok je. So, orang yang mengadili dalam permainan tersebut, player tu sendiri. Macam mana kita nak menentukan permainan tu adalah adil dan sama, perlu ada spirit of the game dalam setiap diri player frisbee. Spirit of the game ni dia ada 5 benda.
Yang pertama sekali adalah know the rules, tahu peraturan. Yang kedua adalah avoid body contact. Yang ketiga adalah be fair-minded, adil lah dalam permainan. Yang keempat adalah communicate respectfully, kita kena respect opponent. Dan last sekali adalah enjoy playing, kita perlu enjoy punya game. Itu saja daripada saya dan jumpa lagi video yang akan datang, InsyaAllah.